Jal akira bati ada dengan takir dua lusi dua lusi lah. Kebiri. Aberu na bai tamara takoi. Iya. Konyara ikuli yang ada dulu nama. Yang dulu tu. Ebo. Kau mana kes dua dulu tu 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 boy. Lawat tu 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 tu. Kau apa kena buat apa? Dulu dulu tu. Kau yang kena anita kena vice president sama macul sade. Ah, pada pada vice president luka emamete. Nara. Jangan kau beru. MK Modern Organics. That question is more easier. Hey, hey. Would you ask a question?